Sebagai usaha memperkasa pembangunan industri kreatif negara, satu pasukan petugas khas industri berkenaan bakal ditubuhkan. Ia akan memantau industri kreatif secara keseluruhan, melibatkan kandungan tradisional dan moden bagi tujuan penambahbaikan. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah, industri kreatif negara perlu dirancakkan lagi untuk menjadikannya produk kebangsaan yang boleh diketengahkan ke peringkat antarabangsa. Kita sekarang ini harus menuju antarabangsaan, kandungan-kandungan tempatan dan juga mengeluarkan. Jadi kalau Johor misalkan berminat untuk ada projek-projek tertentu untuk dibesarkan lagi, Datuk, kita sedialah melalui FINA. Datuk Saifuddin turut menyarankan supaya kerjasama antara kerajaan, persekutuan dan negeri dipertingkat bagi merancakkan industri berkenaan.